Menjadi usahawan bukan lagi pilihan tetapi satu peluang yang perlu diceburi golongan hawa terutamanya ibu-ibu tunggal untuk mengubah sosioekonomi keluarga. Demikian menurut pengerusi kumpulan Scarifas, Datuk Maznah yang turut menyatakan kesediaannya membantu golongan berkenaan mendapat kemahiran dan dana yang bersesuaian. Jelasnya masalah untuk memulakan perniagaan bukan wang semata-mata tetapi kesungguhan juga amat penting untuk maju dalam bidang keusahawanan. Saya juga ingin ini jihad ekonomi juga, saya kalaulah dia tidak dapat bantuan daripada pihak-pihak yang daripada itu saya sangguplah memberi zakat perniagaan kepada mereka yang betul-betul layak, berminat dan committed. Dan saya sendiri akan membimbing mereka lah. Beliau yang juga Ketua Wanita UMNO Negeri Kedah bercakap kepada media selepas menyampaikan zakat kepada lebih 1,000 golongan yang kurang berkemampuan termasuk kanak-kanak kurang upaya, ibu tunggal dan golongan asnaf. Majlis diadakan di Masjid Ar-Rahmah, Meleleh, Kota Seputih, Jelun.